kucing jalanan dilihat suka singgah di satu kedai sebeneka ni. Tapi apa yang peliknya, dia terus tuju ke bahagian ubat gigi. Selepas dia dah jatuhkan semua ubat gigi di rak tu, si kucing akan duduk santai-santai sambil lihat staf kedai menyusunnya balik. Saja je dia nak buli pekerja kedai tu. Nasib baiklah brother tu pecinta haiwan.